cooking, cooking. Maybe doesn't work for me, Rosa. I just put it out there. First time that's a song in the team. Yep. So I'm a toy. I'm a city. I'm a party. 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 I'm Palu skating ha, orang tinggal orang ni zaman tu. Palu kesana nak main lah, main rock and roll deh. Jadi saya ni bila ni semua subscribe, like, abu, tak cepat. Tak cepat orang lembek. Subscribe saya tak cepat pun, semua guna deh, tinggalan. Dah untuk bersama dengan na, dia nak nak, nak main ha, lalu orang dia nak main ha. Bijak ni toko tepi mana dia nak ikut.